Seorang wanita cedera selepas keretanya dihempap pokok tumbang di Desa Rahmat, Johor Bahru. Kejadian berlaku berhampiran pusat mengundi di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Dato' Abdul Rahman Yassin kira-kira jam 3 petang ketika wanita terbabit baru selesai mengundi. Mangsa berusia 57 tahun dikatakan dalam perjalanan pulang. Sebaik tiba di lokasi iaitu kira-kira 500 meter dari pusat pengundian, sebatang pokok tumbang dan menghempap kereta mangsa. Mangsa mengalami kecederaan selepas dahan pokok tertusuk cermin kereta dan diberi rawatan awal sebelum dibawa ke Hospital Sultanah Aminah.